Bill boleh bayar sini ya? Bill bayar sini? Ini. Jalan sini lah. Bang, ni bill ni. Bang. Kenapa bayar sini? Saya bukan telekom. Mana boleh bayar di sini? Tetapi anda boleh bayar di mana anda tanda ini di lebih 2,000 lokasi. Atau buat bayaran terus di TM Online di mana saja anda berada. Cik, boleh bayar bil? Bil apa? Bil telekom. Ikut saya balik-balik bolehlah. Oh.